Alright. Dah rekod dah? Alright, jom. Jom. Ke bawah tadi. Tak apa. Harapnya aku punya footage sudah bagus. Kalau tak pun ni depan repeat lagi. Jadi saya Ted dan aku, kita orang setiap Rabu sama ada kayu di PCP, iaitu Putrajaya Challenge Park. Ataupun kita kayu di Bukit Simen di Kajang. Dalam bracket dah dekat sembunyi. So, kalau nak join, hello-hello lah. Roger-roger lah. WhatsApp-WhatsApp lah. Calling-calling lah. Dan kita akan start downfield sekali lagi. Okay, aku go. Go. Aku depan apa? Aku nak pergi depan tadi. Aku nak depan.
betul kan? Salah line. Salah line dah. Yo. Jatuh lagi. Alright. Okay, GoPro, stop recording. Okay.